Apa kabar semua? Kabar baik. Haleluya. Jangan lupa senyuman anda. Amen. Mikrofon kalau lupa tak apa. Jangan lupa senyuman anda. Boleh anda senyum dengan orang kiri kanan anda? Okey ya. Sentiasa bawa senyuman kita. Walaupun gigi pun pernah lupa. Ada yang lupa gigi batu dia. Lepas tu dia terpaksa buat semula. Ada terjadi ya. Jadi terpaksa dia buat semula gigi batu dia. Tapi kita tak boleh lupa senyuman kita. Amin. Walaupun ada gigi, tak ada gigi, kita masih dapat senyum. Amin. Kalau orang Iban kata dia tucum kah? Tucum lelegap? Legup. Tucum. Dia tucum. Dia bukan ketawa penuh, dia tucum. Jadi kamu boleh senyum, kamu boleh tucum lelegup. Betul kah? Ya. Okey. Haleluya. Itu macam lagu kah? Lagu ke tu? Tucum lelegup. Ada? Oh, ada lagu tu. Haleluya. Jadi saya percaya Tuhan ciptakan semua kita untuk senyum hari ini. Amin. Oleh itu kita tidak akan mudah lupa, okay? Untuk senyum dengan satu sama lain. Kalau ada orang kata senyuman itu macam sedekah, betul ke? Jadi dia tak perlu bagi duit, dia bagi senyum je. Ada ke? Dia tak perlu bagi ke sini, dia senyum saja. Tapi saudara, Tuhan kita adalah Tuhan yang penuh dengan kasih karunia. Amin. Jadi seperti yang pengurusi kita yang berkesempatan ataupun tak berkesempatan untuk memberi, Tuhan kita sentiasa ada untuk memberi kecukupan kepada kita hari ini. Amen. Yang paling utama kesihatan. Okey. Haleluya. Mungkin dia tak bagi kita wang kemewahan, tapi dia bagi kesihatan. Kita patut bersyukur. Amin. Kata dengan orang kiri kanan anda, saya bersyukur dengan kesihatan anda. Amin. Anda sehat hari ini, okey? Haleluya. Sebab ramai di luar sana kurang sehat dan sebab kurang sehat ada yang tak datang hari ini dan ada juga yang bercuti, ya. Sekolah bercuti, kolej mungkin bercuti dan pastor tidak bercuti ya. Pastor dan saudari Mina, Pastor Daniel dan Remina dia di Penang. Mungkin 2 dalam 1, tak tahu bercuti ataupun dan ada leadership training. Dia ada 2 dalam 1 lah. Okey. Jadi biarkan dia balik, dia akan beri impact yang besar untuk semua kita. Amin. Haleluya. Jadi kita ingin teruskan firman Tuhan berkaitan dengan Bapa kita di syurga. Okay. Kita buka pada Matius 6 ayat 9 sehingga 15. Nampak baca tak? Sebab backdrop kita ni sudah bertukar. Nampak? Okey. Boleh kita berdiri semua? Kita ingin membaca daripada Matius 6 ayat 9 sehingga 13. 15. 15. Okey. Kita membaca daripada ayat 9 bersama. Kerana itu berdoalah demikian. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tapi lepaskan kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kerana jikalau kamu mengampuni kesalahan orang, Bapamu yang di syurga akan mengampuni kamu juga. Tapi jikalau kamu tidak mengampuni orang, Bapamu juga tidak akan mengampuni kesalahanmu. Mari kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur pada pagi ini Tuhan atas firman Engkau pada hari ini, dan kami berdoa supaya Kau persiapkan hati jiwa roh kami Bapa untuk menerima Tuhan firman Engkau, mesej daripada surga Tuhan untuk setiap kami yang ada pada hari ini Tuhan, dan kami serahkan semuanya Tuhan dalam anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Selamat datang saya lagi pada semua kita, termasuk yang pertama kali Ado kah? Ado bukan ada. Ado. Sebab dalam firman Tuhan ada yang bernama Ada, A-D-A, Ada. Ada dan Zila. Ada dan Zila ni kamu boleh lihat dalam Kejadian 4 ayat 24. Nanti kita akan rujuk firman Tuhan tu.
So ada 2 orang anak yang bernama Ada dan Zila. Jadi saudara, tajuk hari ini ialah berkaitan dengan berdamai dengan Bapa. Okay? Berdamai dengan Bapa. Karena kita tahu hari ini begitu banyak konflik. Okay? Konflik yang berlaku di sekeliling kita. Okay? Konflik antara suami dan isteri, konflik antara anak dan bapa, anak dan ibu, ya, konflik antara rakan sebaya di kolej, tempat kamu bekerja. Jadi konflik ini telah merosakkan perhubungan. Ya. Jadi konflik ini juga boleh merosakkan hubungan kita dengan Bapa di syurga. Oleh itu kita ambil satu ayat yang cukup penting hari ini daripada ayat 12. Ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Jadi ayat ini cukup penting untuk kita pelajari pagi ini supaya kita dapat berdamai kembali dengan Bapa di syurga. Amin. Karena aspek berdamai ini sangat penting dalam kita mendekatkan diri kita kepada Bapa. Kita perlu berdamai dulu, baru kita terus dapat dekat pada Bapa. Okay, kalau kita dalam keadaan konflik, kita tak dapat dekat dengan orang itu, kan? Begitu juga apabila kita nak mendekat kepada Bapa kita di surga, okay? Kita perlu ada 3 cara ini, bagaimana kita boleh mendekat kepada Bapa di surga. Dan saya percaya konflik kita dengan Bapa kita di dunia ini, dengan ibu kita di dunia ini, ataupun dengan orang lain di sekeliling kita juga boleh dibaiki dengan cara kita berdamai dengan Bapa di surga. Apabila kita ada damai dengan Bapa di surga, Bapa di surga akan berikan kita kekuatan dan rohnya untuk mengampuni. Ya, mengampuni bapa, ibu ataupun rakan kerja, rakan kolej kita. Ya, supaya dalam hidup kita boleh berdamai dengan semua orang. Lepas itu Tuhan akan memberkati kita. Amin. Haleluya. Katakan orang sebelahnya, berdamai dengan saya. Bendera putih ke apa tu? Berdamai ya. Dia tidak berperang. Okay? Karena hari ini kita lihat konflik menyebabkan perang. Konflik boleh menyebabkan rumah panjang ini tidak bertegur dengan rumah panjang ini. Tahu tak? Rumah panjangnya tadi, nak berjakuk. Ngau rumah panjang itu. Laban ke Tegal, projek Tagal. Lama tu projek Tagal dah. Bak sungai agak Tagang ke Tagal. Tagang. Jadi dalam projek Tagangnya, rumah panjai itu nagang rakyat ya, ngambil ikan. Ya. Tapi sidak tu boleh ngambil ikan bak menua bukai. Rumah panjai bukai. Nyak ngasuh rumah panjai itu tadi. Ngai medak rumah panjai itu. Nama sidak tu nagang diri sidak ngambil ikan dari benua tu, tapi ndak tapi sidak inyo ngambil ikan bak rumah panjai orang bukai. Nyak ngasuh namanya carut. Jadi kini kita dekat berbayak baru, kini kita dekat namanya nanggam semaya yang baru. Kok ibannya? Nanggam semaya. Ya, nanggam awak semaya berbayak baru, yang ngena kita berbayak ngapai di surga. Amin. Haleluya. So saya tambah iban sikitlah. Amin. So dengan konflik ini boleh kita selesaikan dengan cara berdamai dengan Bapa. Yang pertama dengan mengampuni orang lain. Yang pertama tu dengan mengampuni orang lain. Tengok gambar. Kalau yang kanak-kanak tak faham, kau tengok gambar. Yang minta ampun tu, gambar minta ampun. Tahu tak yang kanak-kanak seorang dia ke kanak? Oh ada di belakang. Dah tak tengok sini pun, dah tengok handphone. Oh dah tulis. Okay. Tengok gambar ni minta ampun. So cara berdamai dengan Bapa adalah kita mengampuni orang lain. Di dalam ayat 21, dalam rujukan Matius 18, Yesus mengajar tentang Petrus. Okay, Petrus dia kata, Tuhan, sampai berapa kali aku harus mengampuni saudaraku jika dia berbuat dosa terhadap aku? Sampai 7 kali? Suatu merasa apa jawab Yesus? Bukan, kata Yesus.
Bukan sampai 7 kali, melainkan sampai 70 kali 7 kali. 70 kali 7 kali. 77 kali lah. Kan? 70 kali 7 kali. Begitu banyak. Nombor ini, 77 kali ini bukan diambil oleh Tuhan Yesus dari langit nombor tu. Ataupun diambil dari kedai-kedai. Ada firman Tuhan yang berkaitan dengan nombor itu tadi, iaitu berkaitan dengan Ada dan Zila ni lah. Dalam Kejadian 4 ayat 24. Di sana dia dapat 7 kali ke ataupun 77 kali. Mau tengok dalam Kejadian 4:24 Lamen ada 2 orang anak, 2 orang isteri, iaitu Ada dan Zila. Dan berkata kepada mereka, kerana aku telah membunuh seorang laki-laki, maka kalau Kain dibalas dengan 7 kali lipat, Lamek harus dibalas dengan 77 kali lipat. Itulah di mana Tuhan Yesus mengambil rujukan firman Tuhan tu. Oleh itu 7 kali akan 77 kali. Okay? Tapi dia ambil memang 77 kali. 77 kali. Tapi respon Yesus di sini adalah untuk menghapuskan kutukan tu, ya. Karena Yesus menyebut tentang nombor yang tidak mungkin, yang impossible, yang bukan tidak pasti, yang tidak akan terjadi. 77 kali itu. Nombor disebut supaya kita tidak berhenti mengampuni. Itu begitu banyak, 77 kali. Supaya kita tidak berhenti mengampuni. Kata dengan orang sebelah kita, jangan berhenti mengampuni. Okay. Kadang-kadang kita, Peter dia tanya, Petrus, kan? Petrus ni dia tanya, sampai bila kita boleh mengampuni? Ya, 7 kali. Tapi Yesus kata 77 kali. Okay. Jadi Petrus ni menanyakan tentang di manakah tahap kesabaran kita? Di manakah tahap kita boleh mengampuni? Di mana kita boleh kata enough is enough, kan? Wow, tuan dengar kata tu. Cukup itu cukup, betul ke? Enough is enough. Cukup itu cukup, betul ke? Jadi ataupun kita kata cukup, saya tidak akan mengampuni dia lagi. Dah cukup 70 kali dah, ataupun 77 kali dia buat salah kepada saya. Jadi enough is enough, ataupun saya tidak akan mengampuni dia lagi. Cukup berat dia punya kesalahan tu sehingga dia kata kalau dia sakit pun saya tidak akan melawat dia. Kalau dia mati pun saya tidak akan melawat dia. Pernah dengar? Orang yang bernazar seperti itu. Jadi saudara, oleh itu Yesus menerangkan tentang hal mengampuni ini dalam Matius 18 ayat 23 sehingga 32. Okay, Matius 18, 23 sehingga 32. Dia kata kerajaan syurga ni seumpama seorang raja yang mengadakan perhitungan dengan hamba-hamba dia. Dan apabila raja itu mula untuk membuat perhitungan, dihadapkannya seorang yang berhutang 10,000. Dengar perkataan dia, nombor ni 10,000 talenta. Dan kerana orang ni tidak dapat melunaskan hutangnya, raja itu memerintahkan supaya dijual anak istrinya dan segala miliknya untuk pembayar hutang. 10 talenta. Kata sujudlah hamba ini menyembah dia. Sabarlah dulu, segala hutangku akan kulunaskan. Dalam ayat 27, tergeraklah hati raja itu oleh belas kasihan akan hamba itu sehingga ia membebaskan dan menghapuskan hutangnya. Hutang tadi berapa? 10,000 talenta. Kamu lihat dalam ayat tu, dalam Matius 18, 23 sehingga 32. So, hutang dia adalah 10,000 talenta. 1 talenta ni, kalau kita buat matematik sikit, saya tak mau tanya anak buah, takut dia tak dapat jawab. 10,000 talenta sama dengan 1 talenta. 1 talenta. Dan 1 talenta itu sama dengan 6,000 dinar.
Satu talenta sama dengan 1 dinar. 6,000 dinar. Dan 1 dinar sama dengan upah 1 hari. Tak apa, saya dah buat dah matematik ni. Tu ya. Senang kan? Tu dah cikgu dia senang. Memang dah prepare awal, kan? Kita yang baru dengar mungkin agak terfikir-fikir ya. Macam mana 10,000, ada 6,000, ada 1 hari. 10,000 talenta, 1 talenta tu sama dengan 6,000 dinar. 1 dinar itu sama dengan upah 1 hari. Okey, maksudnya berapa dinarkah berapa dinarkah hutang orang itu? Maksudnya daripada talenta tu kita tukar dia pada dinar. Berapa? Bayangkan 10 talenta, okay? Dan 1 talenta tu sama dengan 6,000 dinar. So 6,000 lah kali dengan 10,000. Berapa? 6,000 kali dengan 10,000? 60 juta. Kan? Kira-kira. 60 juta. Bukan rupiah, dinar. 10,000 talenta, okay, dikali dengan 6,000 dinar. Karena 1 talenta lah 6,000 dinar. Jadi 6,000 kali dengan 10,000 dia akan jadi beribu-ribu kan. Ribu-ribu, jadi oleh itu dia adalah 60 juta dinar. So maksudnya 60 juta dinar convert kepada upah hari 60 juta hari untuk dia bayar hutang itu. Tidak logik kan? Kalau ikut logik, saya dah kira juga untuk umur orang 80 tahun baru 29,000 hari saja. Manusia hidup dengan 28 ke 29 hari ribu. 28 ke 29,000 hari je. Bersamaan dengan 80 tahun. Tu belum tolak lagi dia masih muda, dia belum dapat kerja. Tu belum tolak tu. Jadi maksudnya hutang orang tu tadi adalah 60 juta upah 1 hari. Jadi hutang ini adalah hutang yang impossible debt. Hutang yang tidak mungkin dapat dibayar. Okay? Jadi hutang yang tidak dapat dibayar ini dihapuskan oleh raja. Dengan walaupun anak istrinya dan segala miliknya dijual pun tak cukup nak bayar hutang ini. Jadi semua yang ada pada orang ini perlu dijual. Walaupun tu memang tak cukup untuk bayar hutang. 60 juta dinar ini. Dia kalau perkataan hari ini adalah macam bankrupt tu, kan? Bankruptcy. Jadi semua harta miliknya akan disita. Jadi milik bank. Jadi betul-betul lah. Ini maksud manusia sekali tu. Anak, isteri dan segala miliknya akan diberi kepada pembayar hutangnya. Tetapi kita lihat hamba ini bersujud menyembah, sabarlah dulu, segala hutangku akan dilunaskan. Tak dapat dia nak bayar hutang kan? 60 juta hari tu. Macam mana dia nak selesaikan tu? Sedangkan dia cuma hidup 29,000 hari je. Okay. Kalau ikut purata lah 80 tahun ni. Jadi saudara, Tuhan ini telah menghapuskan hutangnya yang tidak terbayar. Begitu juga Tuhan kita di surga membayar hutang kita yang tidak terbayar. Amin. Kalau Tuhan boleh bayar hutang kita yang tidak terbayar, okay, bagaimana pula kita tidak dapat menyelesaikan ataupun kita hapuskan saja hutang yang sedikit saja kepada hutang saudara kita. Okay? Karena kita lihat selepas tu, apabila dia keluar, selepas raja itu belas kasihan, bebas, dah hapuskan hutangnya, hamba itu keluar, bertemu dengan seorang hambanya yang lain, berhutang hanya 100 dinar. 100 dinar maksudnya berapa hari tu? 100 hari kan? 1 dinar tu 1 hari. Jadi 100 hari itu maksudnya boleh dibayar kan? 100 hari itu masih boleh dibayar. Tetapi hamba ini yang jahat ini, dia tidak sabar, dia kata
Lepas tu dia tolak kawannya itu dalam penjara. Kalau ada satu ayat tu dia cekik. Lepas tu dia serahkan kawan itu ke dalam penjara sehingga dia dilunaskan hutangnya. Okay? Jadi melihat keadaan ini berlaku, kawan-kawannya panggil hamba dia yang jahat ini. Lalu raja itu berkata, "Hai hamba yang jahat, seluruh hutangmu telah kuhapuskan serta engkau telah memohon kepadaku. Bukankah engkau harus mengasihani seperti aku telah kasihani engkau?" Maka marahlah tuan itu dan menyerahnya kepada Algojo dengan Algojo. Algojo ini adalah pelaksana hukum penjara. Melihat dalam Alkitab ni, sampai yang melunaskan hutangnya. Jadi maka Bapakku di surga akan berbuat demikian juga terhadap kamu apabila kamu masing-masing tidak mengampuni saudaramu dengan segenap hatimu. Okey? Jadi saudara, raja, seperti saya kata, raja telah hapuskan hutang yang tidak mungkin dibayar. Okey? Begitu juga Tuhan kita di surga. Okey? Dia telah menghapuskan hutang dosa kita yang mungkin tak dapat dibayar. Okey? Yang tidak dapat kita bayar. Karena dosa kita begitu besar. Upah dosa itu apa dia? Dalam Roma 6:23 kata apa? Maut. Begitu besar dosa. Di dalam Markus 7 ayat 20 hingga 23, tambah sini saya tambah. Dosa ni berasal dari hati. Dosa ni adalah macam hutang. Apa yang keluar daripada seseorang itu yang menajiskannya. Dari dalam, dari hati orang, timbul segala pemikiran yang jahat, pencabulan, pencurian, pembunuhan, perzinaan, keserakahan, kejahatan, kelicikan, hawa nafsu, iri hati, hujat, kesombongan, kekebalan. Semuanya timbul dari dalam dan menajiskan orang. Jadi ini Markus 7 ayat 20 hingga 23. Kamu tambah. Jadi inilah dosa-dosa yang menajiskan orang, yang membuat kita ini berdosa, yang membuat kita ini berhutang kepada Tuhan kita yang kudus. Amin. Sebut tentang najis ni, pernah tak tengok video yang viral tu? Pernah tengok video viral? Dia boleh berak di mana-mana dekat rumah orang, tepi rumah orang. Pernah? RM3. Dekat jalan Batu Kawah. Stapok. Dia boleh buang air besar ya, tepi rumah orang macam tu je. Okay. Jadi inilah dosa. Bayangkan sudah bertemadun kita ni, masih ada orang keluar daripada kereta atau dia membuang air besar aja tepi rumah orang. Jadi saudara, upah dosa inilah maut dan tidak ada yang dapat bayar. Okay? Karena di dalam Roma 6:23 juga kata semua manusia berdosa dan telah hilang kemuliaan Tuhan. Amin. Oleh itu kita sendiri tidak akan dapat bayar ini, kecuali dengan kematian anak tunggalnya Yesus. Amin. Haleluya. Katakan orang sebelah kita, hanya Yesus. Hanya Tuhan Yesus saja yang dapat membayar hutang kita yang tidak dapat terbayar oleh kita. Jadi pengampunan ini tidak bermaksud kita tidak boleh marah. Okay? Pengampunan juga tidak bermaksud apa yang telah berlaku itu begitu jahat ataupun begitu teruk. Memang kita boleh marah, kita boleh akui benar itu jahat, benar itu teruk. Okay? Dan pengampunan tidak bermaksud orang yang melakukan itu tidak boleh disabit ataupun bertanggungjawab. Pengampunan maksudnya orang itu tetap perlu tanggungjawab. Okay, pengampunan bermaksud kita tidak terbawa-bawa. Okay, kita tidak terbawa-bawa emosi dan dendam terhadap orang itu. Okay, kita perlu mengampuni. Kata dengan orang sebelah, mengampuni. Okay, jadi kita lihat orang ini telah terima banyak. Dia telah terima banyak pengampunan. Tetapi mengapa dia tidak dapat beri sikit pengampunan pada orang lain? Kan dia berhutang sampai berapa tadi? 60 juta dinar.
Tapi hamba dia yang lain tu cuma berhutang 100 dinar. Tak dapat dia nak mengampuni. Kan? Jadi begitu juga kita pada hari ini. Bagaimana orang ini dapat terima pengampunan yang banyak, tetapi tidak dapat memberi belas kasihan kepada orang lain. Okay. Bagaimana orang ini dapat terima kesabaran tuannya yang besar, tetapi tidak dapat bersabar dengan orang lain. Kata dengan, bersabarlah dengan aku. Amin. Tuhan kita di surga dapat sabar dengan aku, takkan kau tak dapat sabar dengan aku. Tapi jangan lebih-lebih ya. Seperti ayat firman Tuhan kita, mengampuni tidak bermaksud, ya, dengar, mengampuni ini tidak bermaksud orang ada hak untuk pijak kepala kita dan ambil kesempatan. Ya. Okey. Mengampuni tidak bermaksud orang tu ada hak untuk pijak kepala dan ambil kesempatan kepada kita. Orang tu tetap diampuni, tapi dia tidak ada hak untuk pijak kepala, ambil kesempatan. Ini ambil kesempatan kerana kebaikan kita. Okay? Oleh itu, seperti yang saya kata, pengampunan, cara kita untuk berbaik kembali dengan Bapa di surga adalah dengan mengampuni orang lain. Amin. Kalau Bapa seperti Tuan ini dapat mengampuni 60 juta dinar, okay? Bagaimana kita juga perlu mengampuni hanya 100 dinar orang lain. Okay? Amin. Karena kalau kita tidak dapat mengampuni orang yang lebih kecil hutang ini, tuan kita yang lebih besar itu akan tangkap kita, masukkan ke dalam penjara oleh gojolo itu. Olgojo. Jangan salah sebut. Mau eja betul. Algojo. Okay. Algojo. Ini adalah pelaksana hukum sebenarnya. Dahsyat betul dia punya perkataan. Jadi apabila kita dapat mengampuni orang lain, Bapa kita di surga juga akan mengampuni kita. Amin. Karena hutang dosa kita ini lebih besar. Oleh itu kita juga harus bertanggungjawab mengampuni orang lain. Dan seperti saya kata, mengampuni tidak semestinya kita tidak marah. Mengampuni tidak bermaksudnya kita beri hak orang itu untuk pijak kepala dan ambil kesempatan. Tidak. Mengampuni ialah supaya kita tak terbawa-bawa kepada emosi, dendam dan sebagainya. Tetapi kita ingin bawa semua itu kepada Tuhan Yesus. Amin. Karena salah satu cara untuk kita berdamai dengan Bapa, kita harus mengampuni orang lain. Amin. Haleluya. So yang kedua, macam mana kita boleh berdamai dengan Bapa di surga? Yang kedua ialah dengan cara datang pada Tuhan Yesus. Dengan cara datang pada Tuhan Yesus. Yohanes 14:6 jelas. Kata Yesus, akulah jalan, kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang dapat datang pada Bapa kalau tidak melalui aku. Jadi cukup jelas. Tidak ada yang dapat datang pada Bapa. Ataupun dengan kata lain berdamai dengan Bapa di surga kalau tidak melalui siapa? Yesus. Amin. Bahkan di dalam Kisah Para Rasul 4 ayat 12. Kisah Para Rasul 4 ayat 12. Di bawah kolong langit, kalau inilah kolong langit, di bawah kolong langit ni tidak ada nama lain. Kan? Yang diberikan kepada manusia yang olehnya dia boleh keselamatan. Hanya pada nama Yesus. Amen. Katakan pada orang kini, hanya dalam nama Yesus manusia beroleh keselamatan. Dan hanya melalui Yesus kita dapat datang pada Bapa kita di surga. Jadi Yesus di dalam ayat Yohanes 14 ayat 6 menggambarkan dirinya dengan 3 perkataan, 3 letter words. Kan? Pernah dengar? Dia gambarkan diri dia sebagai, dialah jalan, kebenaran dan hidup. Kalau diri kita, macam mana kita gambarkan diri kita? Dalam job interview pernah dengar kan? How you describe yourself in 3 letter word? Joyful, hard work, love, peace, troublemaker, troubleshoot, troubleshoot pula. Itu komputer punya istilah kan?
So macam mana kita istihad? Jadi Yesus gambarkan diri dengan 3 perkataan inilah, jalan, kebenaran dan hidup. Dia adalah jalan untuk kita berdamai dengan Bapa. Dan dia adalah kebenaran dan hidup untuk kita yang mencari kebenaran dan hidup. Amin. Dalam Roma 5 ayat 10. Mana lah Roma 5. Kau tahu apa ditulis di sini lain? Roma 5 ayat 10. Jikalau kita masih seteru, diperdamaikan dengan Allah oleh kematian anaknya, lebih-lebih kita yang sekarang telah diperdamaikan pasti akan diselamatkan oleh hidupnya. Kita yang sudah berdamai dengan Bapa melalui kematian anaknya tunggal, Yesus, juga diperdamaikan dengan Bapa melalui kebangkitan dan hidup yang baru. Amin. Jadi Tuhan juga mau kita bawa orang lain untuk hidup berdamai dengan Bapa di surga. Amin. Jadi Tuhan mau kita bawa tanggungjawab ini, okay? Membawa berita perdamaian ini, ataupun membawa keluarga kita untuk berdamai dengan Bapa di surga. Amin. Apabila kita sudah berdamai dengan Bapa kita di surga, Tuhan juga mau kita membawa orang lain juga berdamai dengan Bapa di surga. Amin. Haleluya. Oleh itu kita berterusan untuk beritakan Injil dalam life group kita. Amin. Oleh itu life group perlu diadakan setiap minggu, perlu diadakan setiap waktu. Ya, kita perlu berjumpa. Ya. Setiap minggu dan setiap bulan kita perlu ada ICF. Kita perlu ada persekutuan. Ya, supaya kita dapat beritakan berita perdamaian ini. Amin. Kita perlu bawa semua orang untuk berdamai dengan Bapa di surga. Itulah tujuan Tuhan memperdamaikan kita dengan anaknya kepada Bapa kita di surga. Amin. Dan dalam 2 Korintus 5 ayat 18. Ini lambat, lain lambat sikit. 2 Korintus 5 ayat 18. Dan semuanya ini dari Allah dengan perantaraan Kristus telah mendamaikan kita dengan dirinya, yang telah mempercayakan pelayanan perdamaian itu kepada kita. Kami, sebab Allah memperdamaikan dunia dengan dirinya oleh Kristus dengan tidak memperhitungkan perdamaian mereka. Ia telah mempercayakan berita perdamaian itu kepada kami. Okay? Jadi tanpa menghitungkan berapa banyaknya pelanggaran kita, dia telah beri amanah kepada kita untuk terus beritakan perdamaian ini. Okay? Di dalam keluarga kita. Okay? Dengan rakan sekerja kita. Amin. Pada minggu pertama cuti sekolah, saya nak berdamai dengan keluarga saya. Itu saya balik Semunjan. Okay? Hari Sabtu, hari Ahad, hari Senin. Okay? Berdamai kerana apabila kita bekerja sangat susah untuk balik kampung. Okay? Tapi waktu cuti macam ni lah. Tahu cuti Chinese New Year dulu? Dia macam satu tempat untuk kita kembali berkomunikasi, berhubung dengan bapa, mak kita yang sudah tua. Okay? Oleh itu kalau ada cuti, baliklah kampung. Amin. Jangan nak sonok-sonok seorang diri. Okay. Balik kampung dan bersonoklah dengan ibu bapa kita yang mungkin sudah tua ataupun mungkin yang sudah tidak ada lagi. Bersonoklah dengan saudara mara kita. Okay. Dengan uncle auntie kita. Itu masa untuk kita berbaik ataupun berdamai kembali. Amin. Jadi saya percaya apabila Tuhan telah memperdamaikan kita dengan Bapa kita di surga, dia juga beri beban yang sama untuk kita berdamai dengan orang lain, dengan saudara mara kita. Karena itulah firman Tuhan, berita perdamaian ini dipercayakan kepada kita. Amin. Katakan orang sebelah, berita perdamaian. Berita perdamaian inilah yang telah dipercayakan kepada kita di dalam LG, life group kita, di dalam gereja kita pada hari ini. Amin. Tuhan bagi pelayanan perdamaian ini melalui firman Dia, melalui kita berkongsi pada firman Tuhan, melalui kita bersaksi tentang kebaikan Tuhan di dalam hidup kita. Amin. Oleh itu jangan tinggalkan persekutuan antara satu sama lain. Jangan tinggalkan gereja. Dengan begitu saja. Tetapi kita ingin jaga gereja kita. Amin. Ya, oleh itu apabila nak balik nanti jangan terus balik. Susulah kursi dulu ke, sapu-sapu dulu ke, tutup lampu ke, cek lampu dah padam ke, aircon dah padam ke, kan? Jadi kita sama-sama. Amin. Kata dengan satu saya, inilah pelayanan kita bersama. Kutip sampah dulu ke. Jangan kita sama-sama balik macam tu, tinggalkan gereja yang tunggal langgang. Nanti Pastor Daniel dan Mina tengok, oh baru gereja ni tunggal langgang semua. Jadi sama-sama
kita membawa pelayanan pendamaian ini dengan menjaga gereja kita, dengan menjaga life group kita dengan satu sama lain. Okay? Dalam Matius 11 ayat 28, kalau kita rasa berat sangat pelayanan ini, datanglah firman Tuhan. Lambat nih. Datanglah kepada firman Tuhan, Matius 11 28. Oh, dia lambat 1 minit kan. Dia macam line. Okey. Marilah kepadaku semua yang letih lesu, yang berbeban berat. Aku akan memberikan kelegaan padamu. Pikulah kuk yang kupasang. Belajarlah padaku kerana aku lemah lembut dan rendah hati. Jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang kupasang itu enak dan bebanku pun ringan. Amin. Jadi Tuhan beri kita beban. Dia kata siapa yang letih, beban berat, datang pada Tuhan Yesus, dia akan memberikan kelegaan. Okay? Dan pada masa yang sama, dia bagi satu tanggungjawab, kok itu, iaitu pelayanan. Pelayanan untuk kita. Okay, supaya kita bukan saja terima kelegaan, tetapi jiwa yang tenang. Amin. Firman Tuhan kata, jiwamu akan dapat tenang. Karena kok yang dia pasang tu enak dan bebannya pun ringan. Okay? Beban kita, tanggungjawab kita pada gereja, sepatutnya enak dan ringan. Amin. Kamu tanya Allah yang main drum ni, main gitar ni, ringan tak? Berat ke? Berat tu kan. Mungkin tak tahulah berapa kilo gitar yang ada ni. Kamu tanya yang main gitar ni, berat macam mana? Enak tak? Ni dalam bahasa Indonesia. Enak tak? Dia boleh dimakan tak? Bukan, dia adalah apa tu? Baik tak? Kerana pemain-pemain gitar ni yang berlatih muzik ni perlu korbankan masa Sabtu mereka untuk berlatih hari Sabtu. Mereka perlu 2 jam, 3 jam ni untuk berlatih muzik. Sedangkan orang lain ada family day, dekat pantai, boleh buat apa ni? Shopping hari Sabtu. Tetapi beberapa kumpulan kita perlu mempersiapkan muzik pada hari Minggu. Ini yang saya kata enak, beban pun ringan. Amin. Jadi Tuhan akan berikan kelegaan. Tetapi yang paling penting adalah jiwa yang tenang. Amin. Haleluya. Apa guna kita ada gaji yang besar untuk beli yang rumah, katil yang besar, tidak dapat jamin tidur yang nyenyak. Betul tak? Betul. Ada yang sanggup loan katil supaya katil dia cukup canggih untuk dapat tidur nyenyak ni. Tetapi kalau Tuhan tak bagi jiwa yang tenang, orang kaya sekalipun dengan katil yang begitu mewah, kita tak dapat juga tidur. Tidur pun 1 jam bangun, tidur jam 1 bangun. Amin. Kita boleh beli ubat yang paling mahal, suplemen yang paling mahal di dunia, tapi itu dia tidak dapat beri kesihatan. Amin. Tak dapat bayar kesihatan. Amin. Kalau sudah kena penyakit ni, memang flu lah, macam saya flu. Keluar 1 hari, kadang-kadang dia flu. Sudah seminggu dah, masih lagi tersekat-sekat. Flu. Jadi saudara, hargailah masa kita dengan Tuhan. Amin. Haleluya. Kerana Tuhan boleh bagi kita jiwa yang tenang. Haleluya. Dengan cara kita berdamai dengan Bapa kita di syurga. Dengan cara melalui anaknya Tuhan Yesus. Amin. Seorang yang bernama Elizabeth Barrett. Selamat. Elizabeth Barrett. Browning. Macam nama Brownie pula. Nama yang ukui kita sebab Brownie nama dia. Lama dah. Jadi ini ialah Elizabeth Barrett, berkahwin dengan Robert Brownie. Okay. 1806 1861. Jadi dia ni adalah seorang yang sangat taat kepada ibu bapa dia, dan ibu bapa dia adalah seorang yang mengonggong. Okay, jadi tapi dia sangat mencintai seorang. Okay. Sehingga dia berkahwin dengan yang seorang yang bernama Robert Brownie ini di tempat yang rahsia. Jadi berkahwin. Lepas tu selepas berkahwin, mereka pun berpindah ke Itali. Tapi walaupun mereka Elizabeth sudah berjauhan dari ibu bapa dia, macam kahwin lari lah tu. Jangan ikut tak boleh. Okay. Hati dia kepada ibu bapa dia masih lagi mendalam. Oleh itu dia masih tulis surat. Okay. Dia tulis surat kepada ibu bapa dia.
tetapi tidak berjawab. Dan sehingga 10 tahun, dia tulis surat, tulis sajak, tulis puisi. Dan 10 tahun dia terima satu kotak. Apabila dia buka kotak itu adalah surat-surat dia sendiri yang tak pernah dibuka. Dan hasil surat ini telah akhirnya menjadi karya agung. Karya agung klasik English literature. Boleh tanya ataupun boleh Google Elizabeth Barrett ni. Dia menjadi literature English yang agung. Okay? Jadi kalaulah ibu bapa dia buka dan baca surat ni, mungkinlah perhubungan mereka akan lebih baik. Amin. Oleh itu Tuhan sentiasa buka inisiatif untuk kita. Amin. Untuk mengampuni. Haleluya. Katakan di sebelah, mengampuni. Tuhan mau kita mengampuni supaya Bapa kita di surga akan mengampuni kita juga. So yang ketiga, dengan memberitakan berita perdamaian ini. Apabila kita sudah berdamai dengan Bapa, Tuhan juga mau kita membawa orang lain pula untuk berdamai dengan Bapa kita di surga. Jadi perdamaian di dalam Alkitab ini maksudnya membawa kembali Tuhan dan umat manusia. Okay? Oleh itu kita tengok salib ini kiri dan kanan dia. Dan inilah manusia, inilah Tuhan. Okay? Dan di sinilah Tuhan Yesus. Dia seperti satukan Tuhan dan manusia melalui perdamaian ini. Tetapi perdamaian dan pengampunian ini ada perbezaan. Okay? Tuhan Yesus sediakan salib pengampunan dia untuk semua orang yang percaya pada dia. Tetapi tidak semua orang yang mau berdamai. Maksudnya ada yang nak mengampuni tetapi tak mau berdamai. Dia mau diampuni, dia mau mengampuni pula, tapi dia tak mau berdamai. Maksudnya dia terus elak diri dia dan menjauhkan diri daripada orang lain. Walaupun dia kata dia mengampuni. Oleh itu saudara, kita perlu rendah diri, mengampuni orang lain dan terima pengampunan Bapa kita di surga. Amin. Karena itulah persoalan destinasi akhir kehidupan kita yang cukup penting. Amin. Mungkin itu soalan kedua, itu soalan pertama yang Tuhan akan tanya kita. Sudahkah kamu mengampuni orang lain? Sebelum kita balik kepada Bapa di surga, Tuhan kita akan tanya, kamu sudah mengampuni orang lain? Kalau kita sudah mengampuni orang lain, Bapa kita di surga akan mengampuni kita. Amin. Betapa lega hati kita. Okay? Jadi saudara, apabila kita tidak mengampuni orang lain, sebenarnya kita meletakkan orang itu dalam penjara. Faham tak? Kita meletakkan orang penjara dan kita meletak diri kita sendiri dalam penjara. Oleh itu, Yesus merujuk perumpamaan ini daripada penjara. Al-Goljo ni. Dia kenapa bila kita tidak mengampuni, kita meletakkan orang itu dalam penjara. Orang itu akan terkurung. Dan kita juga akan mengurung diri kita. Tidak mau berdamai dengan orang itu. Okay? Jadi kerana ada Tuhan Yesus dan kasih-Nya, kita dapat berdamai kembali. Apabila kita dapat berdamai, kita akan dibebaskan. Amen. Dalam Yohanes 8 ayat 36. Tidak ada sini ya, kamu tambah. Dalam Yohanes 8 ayat 36. Yohanes 8 ayat 36. Kalau Yesus itu telah membebaskan kita dengan merdeka, maka kita akan bebas merdeka daripada belenggu penjara yang membuat kita berhutang dengan orang lain ataupun orang itu berhutang dengan kita. Apabila kita menghapuskan hutang mereka, apabila kita mengampuni mereka, maka kita akan dibebaskan dalam Tuhan Yesus. Amin. Barulah kita boleh nyanyi dalam hati kita lagu apa tu? Sukacita. Sukacita bergelora di dalam hatiku. Boleh nyanyi tak? Boleh. Gitu juga kita boleh nyanyi macam lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh Yesusku. Amin. Ini bukan taman Getsemani. Adalah taman bunga. Ya, tapi ada juga orang sesat di taman bunga. Ada.
Ada orang sesat di Taman Bunga? Pak? Oh. Jangan sesat Taman Bunga. Kamu boleh masuk Taman Getsemani dan berdoa. Okay? Itulah sukacita kita. Apabila kita dibebaskan. Amen. Apabila kita membebaskan orang di dalam Yesus, kita juga akan dibebaskan dalam Tuhan Yesus. Amin. Haleluya. Mari kita berdoa.